Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. 19 Disember 2018. Hari ini, insya-Allah, nama ahli perniagaan Nur Sajad telah terpapar di senarai kes di Mahkamah Session Shah Alam hari ini. Nur Sajad atau nama sebenar Muhammad Sajad Kamaruzaman dijangka akan menghadapi tuduhan mengikut Seksyen 41-6 Akta Cukai Barangan dan Perkhidmatan 2014. Prosiding pendakwaan dijalankan di hadapan Hakim Rofiah Muhammad dan dikendalikan oleh Jabatan Kastam Diraja Malaysia selaku pendakwa. Ahli perniagaan itu tiba jam 9.25 pagi dengan memakai baju warna merah. Amboi, merahnya mangga! Hey, Datuk. Saya ni boleh mengandung tau. Cuma kahwin tak lagi. Dah boleh macam Buktikan. Kahwinlah dulu. Boleh mengandung. Yelah tu. Kau boleh mengandung. Kau berhangan je lah, Jai. Oh, apa masalah Datuk ni? Aduh je. Orang pening pala tau. Orang muak-muak lah pening pala. Biasalah ujung-ujung bulan ni macam tak faham pula. Ni, gegel. Alah, gegel kau. Pening kepala kau. Macam mana main pilih? Darah jubuk. Telok boleh selit, boleh sembunyi. Tapi nama tak boleh sembunyi. Muhammad Sajad Kamaruzaman. Antara sadar bom lah. Betul kata api walewa. Ang ni mama memang ada loceng. Gling-gling-ding-dong. Telok. Nampak gaya memang confirm. Ang ni harbok. Borak senandung. Borak senandung nama diberi. Hai. Jubok. Yang berketui tak semestinya semua straight. Nampak gaya kocim pun sama. Tik jumbo kena mata putih. This universe with the fake boobs, with the fake jumbo and the betelong. Yes, yes, you know who you are. A guy with the telong and pretending like a Miss Universe. Miss Universe and the telong. ഉത്തപ്പം വേണോ തന്നെ ബോണ്ട വേണോ ഇത്താക്കുചാട്ടൻ തന്നോ പുട്ടു വേണോ ഉത്തപ്പം വേണോ തന്നെ ബോണ്ട വേണോ ഇത്താക്കുചാട്ടൻ തന്നോ പുട്ടു വേണോ.